Oke, settle hari ini. Awak buat apa tadi? Ha? Awak saya buat? Saya sikit workout sikit. Skipping. Skipping. Awak tak nak sikit ke? Tak nak lah, tak pandai. Tu belajarlah. Saya pun tak pandai. Cantik taman ni kan? Cantik. Kat mana ni? Dekat Tropicana Heights. Taman. Ini dah hujung. Hujung sana ada lagi. Okay, jumpa lagi. Point.